Welcome back to my YouTube channel. Hari ini kita nak main game. Game pusing-pusing duduk. Jom kita main guys. Let's go. Kita akan buka lagu. Jom pusing. Kita kena pusing. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Saya menang. Dia kalah. Sebab dia main tipu. Kita main tipu keram guys. So kita akan main. Ni kita masuk keram tu. Hello guys. So hari ni kita akan main game Prusi. Prusi kita kena duduk. Dia kena ada satu lagu. Lagu ayam kita kena pusing. Kalau lagu ayam tu stop, kita kena duduk. Siapa yang tak dapat duduk tu kalah. Okay. So jom. Let's start! Okay, guys.
Okey guys, saya ingat memang menang guys. Sekali round 2. Tak ada, tak ada. Round 3. Fat. Sekali. Tak payah. Eh, bagi. Amat nak cakap pun ni. Saya rapat. Goodbye. Bye. Bye. Bye.